Question number 9. The function of a curve is fx. This one. Find the stationary points. Kita nak cari stationary points of the curve and determine its type. Its type tu maksudnya kita nak check dia maksimum ke? Ataupun dia minimum ke? Ataupun no extremum. So ada tiga kemungkinan lah. So first cari dulu stationary point. Okay, soalan kita fx equals to x cube times x minus 4. Saya expand x power of 4 minus 4 x cube. Okay, first step kita kena differentiate dulu soalan. So 4x cube minus 12x square. Okay, second step kita let f prime equals to 0. Okay, so 4x cube minus 12x square equals to 0. Saya kecilkan. Divide by 4. Then we get x cube minus 3x square equals to 0. Then factorize. Factorize saya keluarkan x square yang rendah lah. X yang rendah, so x square. So keluarkan x square. So yang tinggal x minus 3. Then x square equals to 0. X minus 3 equals to 0. Then we get x equals to 0. X equals to 3. So ada dua nilai x. Bila ada dua nilai x, kita kena sub balik dalam function asal. Nak cari nilai y pula. Okay. So yang pertama, x equals to 0. Bila x equals to 0, fx akan dapat 0 power of 4 minus 4 times 0 power of 3. So akan dapat 0 juga. Okay, bila x equals to 3, fx akan dapat 3 power of 4 minus 4 times 3 power of 3. So kita akan dapat answer negative 27. So kita ada 2 point lah. So jawab balik. The stationary point are 00, point yang pertama yang kita dapat 00, dan point yang kedua 3 negative 27. Okay, dah siap point stationary. Kita nak check dia maksimum ke, dia minimum ke, ataupun tak ada langsung ekstremum tu. So nak check, soalan tak ada beritahu pun guna kaedah apa. So ikut kamu, kamu boleh guna kaedah first derivative pun boleh. Nak guna second derivative pun boleh. Okay, saya masih gunakan first, create table. Ni kita masukkan nilai x dalam table kita. X kita adalah 0 and 3. So masukkan 0 kat tengah, 3. Okay. Ambil satu nombor kurang daripada 0, so negative 1. Lepas 0, antara 0 and 3 adalah 1. Greater than 3, 4. Okay. Nombor-nombor ni kita sub masukkan dalam dy dx. Untuk 0 and 3, dia memang factor. So memang always 0. Okay. Kita masukkan negative 1 dalam dy dx kita. Dy dx kita adalah 4x cube minus 12x square. Lepas tu kita sub masuk negative 1 dalam yang ni. Dapat positif ke negatif? Masukkan negatif 1. So we get negative. Kita sub pula 1 dalam dy dx. So we get negative. Then kita sub pula 4 dalam soalan. Dalam dy dx ni kita akan dapat positif. Then kita conclude lah. Negatif dia turun. Kalau 0 dia stay. Kalau negatif dia turun juga. Kalau 0 dia stay. Kalau positif dia naik. Okay. So daripada slope kita boleh conclude. Yang pertama ni. Dia turun. Dia stay. Dia turun. Yang kedua. Dia turun dan dia naik. So di sini kita nampak lah. Yang kat sini adalah minimum. Tapi yang ini tak
tak ada pun bentuk smile ataupun sad. So, dia no extremum. Dia tak ada. Tak ada pun menunjukkan dia maksimum ataupun minimum. Okay, no extremum ni dekat 0. Minimum ni dekat 0.3. So, kita boleh conclude. 3 negative 27 is a minimum point. Tapi dekat 0.00 is not an extremum point. Dia tak ada pun maksimum ataupun minimum.